Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafaati Nabi Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ruhiyya bina ummatina wa mahawa anbiya wal awliya wa syuhadan wa ila syari malaikati muqarrabin al ghaib. Ibu bapa kita, roh-roh muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, ahli kubur, semua roh-roh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, al-muqasyafa ghaibul lil fuqara ila siratil mustaqim. Segala puji bagi Allah, dan Allah sendiri tahu memuji dirinya sendiri, di mana kita ini telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada perkara-perkara yang kita ini fakir tidak tahu, maka Allah bukakan. Bismillahirrahmanirrahim, untuk menuju kepada jalan yang betul-betul berada di sisi Allah, tenggelam di sisi Allah, ila siratin mustaqim. Fa fahamna Sulaimana kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, berilah ilmu pengetahuan di sisimu ya Allah, supaya kami tidak was-was dan tidak jahil lagi tentang dirimu ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia Allah, rahmat Allah, inayah Allah, dan berbagai-bagai nikmat Allah yang tidak mampu kita hitung, di mana nikmat yang paling besar itu terkumpul di dalam kehidupan, di mana hidup kita ini kita rasai benar-benar bukanlah kepunyaan kita, tetapi hidup ini menunjukkan, iaitu tajalli, menunjukkan dia yang maha hidup, dan kita tidak memiliki hidup. Jadi hidup kita ini adalah semuanya atas susunan ataupun yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan kita hidup ini kita membuat pilihan, tetapi hidup ni telah ditentukan oleh Allah terhadap apa yang hendak ditajalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa pun yang berlaku dalam kehidupan kita adalah semuanya telah disusun, diatur sejak azali lagi oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk semata-mata nak menunjukkan yang Allah itu menceritakan dirinya, menceritakan kisah dirinya pada setiap yang ditajalikan dalam kehidupan ini. Maka tidak ada lain melainkan kehidupan itu, seluruh kehidupan adalah menunjukkan penceritaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kembalilah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kembalilah ke tempat yang betul-betul nikmat, yang tidak ada yang lebih nikmat lagi. Di situlah tempat yang harus kita kembalikan, iaitu tidak ada merasa lagi mempunyai hidup, iaitu yang dikatakan tadi, kita ini tidak pernah hidup, yang hidup hanya Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita benar-benar menghayatinya, memahaminya, bahawa kita telah berada di dalam satu keadaan yang cukup besar nikmat, di mana yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala iaitu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, di mana nikmat yang berada di sisi bila seseorang itu tenggelam di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka itulah nikmat yang paling besar sekali. Tetapi kebanyakan daripada kita ini adalah tidak merasakan untuk memulangkan benar-benar dirinya itu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar.
maka dia tidak akan dapat kemenangan yang sebenar ataupun kemenangan yang besar, atau mereka tidak akan dapat ketenangan. Bila mereka tidak lagi dalam kehidupan ini, mereka tidak menemui tempat kembali yang benar-benar itu. Tempat kembali yang benar-benar itu adalah merasakan yang wujud hanya Allah. Jadi usahakanlah sebenar-benar, perangilah benar-benar nafsu dirimu, supaya kamu tidak ada lagi merasa ada kehidupan yang kamu rasa itu kepunyaan kamu. Lemah, longlai, hilang, tidak bermaya. Sebenarnya apa pun yang ada pada kita ini tidak ada apa-apa. Sebenarnya 100% kita ini menompang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi bila kita tidak faham, kita rasa kita yang memiliki kekudrat, kita yang memiliki kehendak, kita yang memiliki penglihatan, kita yang memiliki ilmu, kita memiliki apa pun, itu semua dah meresap dalam jiwa kita. Ibarat seperti kita ni dirasuk seolah-olah kita dirasuk kerana merasakan kita ada. Itu maknanya menunjuk kita telah dirasuk berpuluh tahun, hingga kan kita lupa bahawa kita ini tidak mempunyai hidup. Hidup ini adalah kepunyaan Allah. Apakah betul perkataan ini? Kita ni ada hidup, diberi oleh Allah hidup untuk menengokkan kepada kita. Tidak aku jadikan jin dan manusia untuk menyembah wadah. Kita tidak faham kalimat-kalimat suci Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ingat, kita rasa kita hidup, kita disuruh menyembah kepada Allah. Kita seolah-olah kita rasa kita menyembah kepada Allah, padahal sebenarnya bukan dimaksudkan itu. Tapi kita mengikuti sistem Allah. Sembah itu adalah bahasa awam, tetapi bahasa suci Allah, sembah itu adalah maknanya menunjukkan ketiadaan. Jadi apa pun yang kita lakukan adalah bukan kita, semata-mata dia. Jadi itu yang nak dipahami dalam kehidupan kita ini. Selagi kita duduk takut, kita mengatakan kita merasa ada kita melakukan ibadah-ibadah, bukan tak boleh, tapi kita melakukan ibadah-ibadah itu, kita tidak akan dapat yang sebenar-benar nilai yang diterima di sisi Allah Subhanahu. Diulangi lagi bahawasanya setiap amal-amal yang kita lakukan itu tidak akan boleh memasukkan kita ke dalam surga. Nabi dah bagi tahu. Tetapi yang boleh memasukkan itu adalah rahmat Allah. Jadi rahmat Allah itu adalah kasih sayang Allah. Jadi kasih sayang Allah tu perlukan kepada kasih juga. Kita berbuat tu atas dasar kasih. Kalau kasih itu harus tenggelam dengan kekasih. Cinta, bila cinta mesti tenggelam dalam cinta hingga tinggal satu. Hanya tinggal keesaan. Baru kita tahu apa yang kita lakukan sebenarnya tidak lain dari dia. Wa ma ramaita idz ramaita walakinna Allah rama. Maknanya tidaklah engkau melontar, engkau membunuh, engkau berbaling, engkau bergerak, engkau melihat, engkau hidup, semua melainkan aku. La hayyun, la alimun, la qadirun, la muridun, la basirun, la mutakalimun, lahul mawjud. Tak ada hidupku melainkan yang hidup Allah. Tidak ada kehendakku melainkan kehendak Allah. Tidak ada pendengaranku melainkan pendengaran Allah. Tidak ada penglihatanku melainkan yang ada penglihatan Allah. Tidak ada kalamku melainkan yang ada kalam-kalam Allah. Dan tidak ada wujudku melainkan yang wujud hanya Allah. Itu pecahan daripada kalimah la ilaha il. Itu pecahan daripada kalimah la ilaha illallah. Kalau kita sebut la ilaha illallah, belum lagi dapat jadi kupasannya makna la ilaha illallah tu adalah tak ada lahai, tak ada hidup kau.
Tetapi kalau sekiranya kita masih lagi menyebut la ilaha illallah, tapi ada lagi di mana kita belum lagi selamat, kita belum lagi mendapatkan tempat yang aman, masih ada lagi was-was ataupun syak lagi bahawa kita ni rasa ada lagi. Allah tu ada, kita pun masih ada lagi sikit ada rasa kita pun ada lagi. Belum benar-benar lagi. Jadi kita kena bersungguh-sungguh nak dapatkan Allah Ta'ala tadi. Itulah maksudnya. Ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni memang terlalu dekat, terlalu hampir. Ya, dia tidak boleh dicapai. Ya, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni tidak boleh maknanya kita lihat dengan penglihatan mata. Kerana terlalu dekat. Apa maksudnya? La tudrikul absar. Kita tidak boleh melihat dengan mata kita Allah. Wa huwa yudrikul apabila dia memberikan kita penglihatan, barulah kita dapat melihat. Apa maksudnya firman Allah tu? Maknanya kalau kita melihatlah dengan mata hawa nafsu kita, mata yang kita mengaku sekarang ni kita memiliki penglihatan, sebenarnya kita tidak memiliki penglihatan. Yang melihat itu adalah dia. Jadi kalau kita melihat dengan penglihatan Allah, baru kita tahu yang melihat Allah hanya Allah. Itu dimaksud yang melihat. Tapi kalau masih lagi ada kedirian kita tak akan dapat, sebab terlalu Jadi nak melihat itu tadi dengan mematikan diri kita semua. Tak ada. Yang ada penglihatan dia. Barulah kita melihat dengan dia, baru kita rasa rupanya kita tak ada penglihatan. Yang melihat tu hanya Allah. Barulah kita tahu bahawasanya selama ni hari kita tidak memiliki penglihatan. Ya, selalu kita dah terbiasa melihat ni. Jadi kita rasa kita yang melihat. Dah terlampau lama sangat, dia nak dilekangkan balik bukan senang. Kita dah mengaku kudrat ada kuasa, bila nak dilekangkan balik sebenarnya yang ada kuasa hanya Allah. La qadirun, tak ada kudrat kita melainkan kudrat, bukan senang. Sebab dah terlampau dibiarkan. Dah banyak buat pengakuan. Tapi mulutnya sebut la ilaha illallah, tak ada. Tapi sebenarnya masih benda tu belum dilekangkan lagi. Belum. Nanti jangan sampai sakaratul maut susah nak disentap. Susah nak dikeluarkan. Hayyun kita, qadirun kita, kehendak kita nanti susah pasal kita dah kehendakkan tu dah tukarkan kepada kehendak hawa nafsu kita. Jadi bila sakaratul maut dia nak sentap tu ketat. Dia dah terlampau sebati dengan tubuh. Tapi kalau kita belajar mengaji benda ni, Allah akan bagi kesenangan. Sebab kita disuruh kembali kepada Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cuba la ilaha illallah tadi. Selalu bagi kita kasih sayang supaya jangan kau melampaui sangat tentang kehidupan ini. Engkau harus pulangkan balik kepada yang maha hidup. Macam mana kita nak mengolahkan diri kita supaya jangan melampaui sangat, supaya dia mudah. Kadang kita tak sedar, dia belum ada detect lagi. Tapi bila kita belajar ni, alhamdulillah ada detect mana yang kita sekarang ni masih ada sangkut lagi. Contoh kita buat dalam solat, benda yang tu datang, benda yang maknanya di luar tadi menunjukkan masih melekat. Jadi kita perlu atasi nanti di luar solat, kita perlu atasi. Bukan saja kita menyesal, sambil tu kita mencari jalan macam mana nak mengatasinya supaya dia tak masuk dalam. Itu satu macam petunjuk yang Allah bagi. Dia suluh kepada kita bahawa inilah engkau punya kesukaan kau tadi.
Di samping kau kata kau suka aku, tapi sebenarnya ada suka lain-lain lagi, gangguan. Jadi tak boleh, Allah tak mau masuk. Allah mau satu, dia je. Baru engkau berada di tempat yang aman, dia je. Engkau pun tak boleh masuk dalam tempat tu. Maknanya tempat yang dihaskan tu tadi. Kalau engkau masuk sekali pun engkau tak boleh. Maknanya dia dah tak suci tempat. Tempat tu harus kosong, benar-benar hanya Allah. Dan engkau pun menjaga tawaf di situ supaya jangan diri kau masuk dan yang lain-lain lagi masuk. Kau mengawal, pusing. Kau tawaf, jangan bagi izinkan. Kalau nak pun di luar je. Dalam tu kecintaan tu special tu tadi, jangan sampai ada yang masuk ataupun diri kita masuk dalam tu tadi. Ni saya bagi dia punya skill tu tadi, macam mana yang berlaku dalam kehidupan yang mana Rasulullah SAW ketika di Gua Hira. Jadi jangan izinkan, jangan izinkan engkau ada. Tu maknanya kita semua tidak ada, betul-betul tidak ada. Betul. Buatlah macam mana cara, bersungguh-sungguh supaya kamu tidak ada. Contohnya nama kamu tidak ada. Habis nama aku tak ada, nama yang ada nama Allah. Tukarkan. Habis bentuk aku tak ada, yang ada bentuk Allah. Allah yang bentukkan kau. Habis apa ni sifat aku, yang sifat kau tidak ada, yang ada sifatullah. Dan seluruh itu adalah kepunyaan Allah. Seluruh kita ni kepunyaan Allah. Jadi ikuti. Apa tu ikuti? Jangan engkau membangkang. Ikuti apa yang dah datang tu tadi. Mesej WhatsApp yang daripada Allah tadi. Ikuti. Jangan membangkang. Kalau kita bangkang, kita lawan. Boleh ke ni? Kita maknanya bersoal jawab. Dia akan clear bila kita dapat membuang tu semua, akan datang clear tu, nyata jelas. Berita yang maknanya sangat suci, sangat indah, berita yang cukup, orang kata yang tak ada keraguan. Masuk tu cukup nikmat, masuk tu tadi. Berita-berita yang masuk tu terlalu nikmat. Bila masuk tu terus tersentuh, terus dia akan menjadi kesucian juga. Terus kalau dari mulut akan keluar yang baik, kalau dengar dia akan menjadi tengah yang baik, kalau lihat yang baik. Tapi dia akan di ibarat atas dia turun. Sebenarnya dia sentuh tu tadi tanpa menggunakan gelombang-gelombang apa pun. Allah Subhanahu Wa Taala Maha Halus. Dia menurunkan kepada kita apa yang kita nak buat. Jadi dia turun, dia sampai kat otak kita, dia pecah dua. Pergi ke otak kita, kalau ada pengetahuan kita tentang Allah, dia akan mentauhidkan Allah, bertakwalah kita. Tapi pengetahuan Allah tak ada, dia akan pergi kepada hawa nafsu. Dia sampai ke sini, dia pecah dua. Sini dia suci lagi. Sampai ke otak kita, dia pecah dua. Untung kalau orang ada belajar mengenal diri, mengenal Allah, dia tahu, terus dia asingkan, ambil ketakwaan. Yang ni tadi hawa nafsu dia akan tak layan, dia akan kita. Tapi kalau orang tak belajar kenal diri, kenal Allah, dia berlawan antara was-was tadi. Nak ke ni? Kadang-kadang dia kalah, kadang-kadang dia menang, kadang itu yang berlaku. Itu pasal pentingnya kita masuk pengisian tauhid ini, iaitu kita tujuan dia tidak lain, mengesahkan Allah. Jadi apa pun yang datang kita bawakan terus mengesahkan Allah. Tapi kalau kita tak mengaji bab tauhid, bab mengenal diri, mengenal Allah ni, dia akan pecah dua. Kadang-kadang banyakkannya kita akankah dia mengalir kepada hawa nafsu, syahwat, kehendak.
Dia nak dipuji orang, orang puji dia, dia nak sesuatu yang selain daripada Allah. Di situ. Tapi bila kita mengaji ni, alhamdulillah, dia sampai terus dia ambil ke takwa, dia ambil takut kepada Allah, dia ambil terus kepada mengesakan Allah. Itu ya, kita datang terus. Yang pada datang, cuba kita lihat kadang-kadang dia datang. Diajakkan ke mana tenggelamnya tu. Dia sampai cantik ni. Sampai kat kita, dia nak bawa ke mana tu? Dia nak bawa ke mana? Kalau diri kita, dia nak bawa ke mana? Kalau dia bawa, bisa katalah kepada sesuatu yang selain pada Allah, makna kita dah melayan ke situ. Jangan dilayan terus berhentikan, terus menyesali, bertaubat, tak nak ulangi lagi, terus duduk kepada mengesakan Allah hidup kau. Teruskan. Hidup tu terus mengesakan Allah. Yang cakap semalam tadi, wal'as, masa tu sendiri kan terus, jadi hidup kau terus mengesakan Allah. Sebab kau dah faham, dah kenal diri Allah. Hidup kau 24 jam adalah mengesakan Allah, menombor satukan Allah, mendahulukan Allah, mengedepankan Allah. Tak, tanpa kita mendepankan diri kita. Ingat, ke depan aja diri kita, makna kita dah berpaling. Makna kita dah duduk di tempat yang azab. Ya, jadi kuatkan pegangan ni, kukuhkan pegangan ni, sebab diri-diri kita yang sekarang ni yang tahu apa kelemahan-kelemahan diri kita. Allah dia detect kan, ditunjukkan. Maknanya dia datang tu masih lagi dalam solat tu, masih ada lagi yang datang tu tadi. Maknanya itu kita kena perbaiki di situ. Menangislah, menjerit, ya Allah, ya Allah, apa teruk sangat ni, ya Allah. Menjerit, ya Allah, tak ada siapa yang boleh tolong, ya Allah, tolonglah ya Allah, aku dah berada di tempat yang salah ni, ya Allah. Aku tak duduk betul-betul makam mengesakan kau, tempat yang maknanya engkau memanggil-manggil aku, dan engkau sentiasa nakkan aku duduk dengan kau. Sekarang aku tidak duduk, ya Allah, aku duduk kepada hawa nafsu keinginanku, ya Allah. Tolonglah Allah, tak ada siapa yang boleh selamatkan aku, ya Allah. Aku dah silap besar ni, ya Allah. Kena menyesal betul-betul, menjerit dalam diri, ya Allah. Mana wujud, letak kepala, menyesal, ya Allah. Besar salah aku ni, ya Allah. Kau tak pernah tinggalkan aku, tak pernah benci aku. Kau sayang aku paling daripada kasih sayang, ya Allah. Murka aku, memang layak aku ni, ya Allah. Tolong, ya Allah, aku tak nak lagi asa. Pimpin, teguhkan aku, ya Allah. Tak mampu, teguhkan aku, ya Allah. Perlu ada perasaan bagi takut kepada Allah. Bila kita rasa ada perlu ada perasaan. Kalau itu tak ada, saya nak cakap macam mana? Pelajarilah ilmu mengenal diri, mengenal Allah, supaya kita ada tu cepat. Ada kita rasa diri sekejap ni, kita dah menjerit dah. Macam kena apa? Macam kena tumbuk betul-betul kat ulu hati. Kalau main silat, siapa pernah kena tersasar, tertumbuk ulu hati, dia punya tak boleh bernafas. Tak boleh keluar suara, tak boleh bernafas. Kena main nafas pelan-pelan, dia on balik, kena tumbuk kat betul-betul kat ulu hati, orang kata. Kan? Dia mesti begitu. Bila ada rasa diri tu, rasa kedirian dia, Allah. Dia perlu ada detect yang begitu. Makna kesan daripada kita ni betul-betul takut kepada Allah. Gulubu wal ab, hatinya takut, ada bergoncang jantung hati. Bergoncang. Sebab apa bergoncang? Sebab engkau telah menutupi hak Allah SWT yang ada. Engkau rasa engkau ada. Engkau menutupi hak Allah. Yang ada hanya hak Allah. Engkau tidak ada hak, tapi engkau mengaku engkau ada hak. Itu yang pedih, itu yang. Tapi kalau engkau tak belajar mengaji ni,
sampai ke maknanya sampai tahap sakaratul maut baru nak sedar. Kan? Saya tak tahu nak cakap apa. Okay, jangan ingat benda ni maknanya benda macam tak ada apa. Okay? Ini terlalu mustahak sangatlah. Okay? Terlalu penting sangat saya cakap. Sedih kita bila manusia tak dapat. Saya sedih. Rasulullah sedih, Allah merendahkan diri sampai tunjukkan macam-macam cara untuk biar kita ni dapat pulangkan balik. Dia pesan Allah, apa yang kau nak ambil tu. Sampai gitu Allah Ta'ala. Tapi engkau tu macam tu sekali Allah Ta'ala sayangnya kepada kita. Maknanya Allah nak selalu kita ni kembali kepada dia. Jangan ada merasa diri lagi. Kalau ada masih lagi merasa diri, maka kita tak faham bahawa kita ni sekarang ni dalam pelukan Allah, dalam kasih sayang Allah, tapi kita menolak cinta Allah. Bayang kalau kita cinta dengan seseorang tu, tinggal bercinta kan, lepas tu tinggal bercinta, dapat dia pun cinta kita. Dalam keadaan bercinta tu tadi, tiba-tiba salah seorang tu putuskan cinta. Lebih feras lagi tak? Feras tak? Feras. Jadi kita tu gitulah. Bila kita dah janji kita cinta kepada Allah, Allah tu memang cintalah kepada kita. Ya. Sepatutnya kita yang patut cinta pada Allah, tapi Allah cinta dulu kepada kita. Berapa lama dah? Berapa lama dah Allah tu sayang cinta kepada kita? Pernah kita fikirkan? Pernah tak kita merasai cinta kita kepada Allah seperti mana kita cinta kepada, pernah kita bercinta kepada makhluk? Kita ni kebanyakan dibagi rasa cinta kepada makhluk untuk Allah nak perkenalkan cinta. Tapi jangan kau berhenti kepada cinta makhluk tu. Kau kena pandang siapa yang memberikan cinta tu, harus kau pulangkan. Kalau tidak, kita tak faham, kita ingat cinta dengan makhluk habis-habis itu. Tetapi bila nanti Allah cabut cinta kau kepada makhluk tu tadi untuk menyelamatkan kau, engkau tak sedar. Dia tarik apa yang kau cinta kepada makhluk dia tarik supaya dia nak lihat kau macam mana huru-hara tak huru-hara kau. Huru-hara tak? Tu pasal kita belum mengalami. Tapi ni saya ceritakan, saya mengalami sendiri. Jadi takut saya nak memutuskan cinta. Sebab yang cinta kepada kita ni adalah cinta yang sejati. Kalau makhluk tu putuskan cinta, tak apa lagi. Sebab itu bukan cinta sejati. Tapi itu pun jadi perah menonggeng nak bunuh diri pun ada manusia. Cinta sesama makhluk putus sampai dia kata aku dah tak sanggup hidup tanpa engkau lah. Betul? Itu baru makhluk. Tapi kita, mengapa kita banyak kali putuskan cinta kita dengan Allah? Kita tak sedar. Dan kita pula tak rasa cinta kepada Allah, sedangkan dia bagi kita hidup, dia bagi kita nikmat macam-macam, tak mampu nak kita hitung. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Mana satu nikmat yang Allah Ta'ala beri pada kita, wahai jin dan manusia, yang kita nak dustakan 24 jam. Itu tanda apa tu? Allah bukan suruh kita bayar, memang tak mampu bayar, tapi Allah nak ingatkan kita supaya bersyukur. Hidup ni bukan untuk tekanan. Hidup ni sebenarnya ketenangan dengan Allah. Ketenangan tu didatang daripada mana? Bila kita faham hala tuju hidup ini adalah memulangkan balik kepada Allah. Itu dia. Kalau dapat inna lillah, kita datang daripada Allah, wa inna ilaihi, kita pulangkan balik sekarang ni kepada Allah. Bukan waktu dah mati baru nak pulangkan, waktu hidup sekarang ni pulangkan bah. Kita tak punya hidup.
Itu rahsia-rahsia yang mana Allah berikan kepada kita supaya kita jangan berpisah dengan Allah. Sebab Allah terlalu sayang. Jadi bila kita duduk pelajaran ni baru kita faham, ya Allah, dah lama dah kau tunggu aku cinta. Aku ni lambat sedar, ya Allah. Ampun ya Allah, minta maaf ya Allah. Aku banyak main-main tak betul-betul dengan kau ya Allah. Engkau buat bagi aku semua atas dasar kasih sayang cinta kepada aku. Tapi aku berbuat sesuatu ibadah ni nak ungkit-ungkit, nak balasan tu, nak, ya Allah, menyesal aku ya Allah. Alhamdulillah lah kau bukakan ya Allah, kau bagi aku kefahaman ni ya Allah. Kalau tidak hanyut aku ya Allah. Kalau kau tak bagi ni ya Allah, alhamdulillah, syukur ya Allah. Kau bagi tempat yang betul-betul di sisi kau ya Allah. Syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Keliling kita masih banyak yang tak faham, masih duduk dalam keadaan angan-angan, ya. Sedangkan Allah tu bukan angan-angan. Allah tu nyata, mubina, nyata. Kita yang tak nyata, yang nyata hanya Allah. Mengapa kita nyatakan diri kita yang tak nyata ni? Diri kita tidak jelas. Yang jelas ni kita ni, siapa yang bikin kita, siapa yang khalik pencipta kita. Bila kita diciptakan, kita nak mengaku kita yang ada sendiri ke? Siapa yang adakan kita? Pulanglah balik betul-betul, ya. Jangan sampai sakaratul maut baru nak pulangkan, ya. Waktu tu jadi kita tak boleh nak bersuara lagi dah. Waktu tu dah lidah kita dah terjongkit dah, ya. Waktu tu hanya kita melihat, terbeliak biji mata je, tercengang-bangang kita melihat, ya, nikmat yang besar tu di sisi Allah, tenggelam dengan Allah, dia nampak. Tapi kita tak boleh pergi di situ, sebab dah dibagi tempoh, tapi kita masih buta mata hati kita. Kita tak mau, kita biarkan hati kita ni ada hati, tapi kita tak mau memahami. Dah dibagi jelas, kita tutup. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Ada hati tapi tak mau memahami. Padahal dia faham, tapi dia tak mau memahami kat hati dia. Dia tutupi. Dia rasa ada diri dia lagi, ada lagi diri. Aku boleh melihat, aku yang tanam bagi subuh, aku tumbuh ni, aku tokar baja, aku usaha aku yang jadikan benda ni. Dia menutupi kebenaran Allah. Apa pun yang Allah zahirkan seluruh sekalian alam ni, itu semua nak menunjukkan kisah-kisah Allah. Jadi mengapa kita nak, maknanya rasa macam seolah-olah kita yang melakukan? Mengapa kita beratkan diri kita, kita rasa kita? Allah kan memudahayakan kita kan. Kau duduk aja dengan aku, kau lihat dia, kau ikut apa yang aku suruh buat. Ibarat gitulah. Ya memang betul, tidur kau apa, siapa yang rancang tu tidur kau apa? Dalam tidur mimpi ke mana, siapa yang bawa? Ke kamu ke yang rancang, kita ke yang rancang? Ada ke qudrat iradat kita? Rasulullah pun bagi tahu, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tak ada. Betul-betul Rasulullah tu faham bila sebut. Sahabat-sahabat faham, tabi'in faham, wali Allah faham. Tapi kita hanya sebut kalau tak mengaji ni. Jadi alhamdulillah kita mengaji ni, kita faham. Bukan kita ni sebut aja, tapi kita mengolahkan dalam kehidupan kita. Kita olahkan sampai betul-betul kita memang lemah longlai, tak punya daya upaya. Angkat takbiratul ihram pun tak mampu, kita nak angkat pun tak mampu. Nak sebut ni Allah tak mampu, bibir ni nak ngangkat ni pun tak mampu, lidah nak gerak pun tak mampu. Punya la haula wala tu kita halusi latif lagi lah, sampai kita rasa berdetik nafas kita naik turun pun dia yang naikkan. Kita nampak dia yang turunkan. Kita rasa hidup nyawa kita tu semua di bawah genggaman Allah. Nafas yang masuk semua kat rongga-rongga seru, pergi kudratullah tu masuk kat dalam saraf-saraf kita, otak kita seru. Terus bagi kita boleh lihat. Terus kita nampak semua kekuasaan Allah.
kekuasaan Allah tu masuk, semua kita nampak kat hidup tu tadi. Kita kena olahkan supaya kita dapat di situ. Itulah makna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya kata-kata tu dua, tapi sebenar satu. Allah Ta'ala kata tafsir kefahaman tu tadi berdasarkan ayat ni, inna lillah tu satu, wa inna ilaihi kita datang daripada Allah, dan wa inna ilaihi pulang kepada Allah. Nampak macam dua kan, datang dan pergi, tapi sebenarnya tak ada datang, tak ada pergi, dia aja yang ada. Ayat tu hanya ada di dia. Maknanya kata-kata tu sebenarnya hanya tunggal, maknanya dia aja. Kita tak ada datang dan kita tak ada sebenarnya hanya, kalau kita faham, hanya di kita duduk kat situ. Kalau kita kata inna lillahnya wa inna ilaihi raji'un, kita datang kepada Allah, nanti kita nak pergi kepada Allah balik, itu maknanya itu kurang teliti dia punya penafsirannya. Allah nak bagi tahu mula-mula daripada aku dan tetap engkau daripada aku, dan engkau tak pergi mana-mana pun, yang ada hanya aku. Tak ada keluar mana-mana pun, tak ada. Faham tak? Kemana innalillah, makna dari Allah macam kita rasa macam keluar. Lepas tu kita nak datang tapi kalau kita nak mengaji ni, dia tak ada istilah tu. Dia istilahnya dia aja yang tak ada keluar, tak ada masuk. Dia aja kat mana-mana pun. Dia laisa kamitsyi'i syai'un. Jadi ini makna kedudukan yang kita nak dapat. Makna kita sentiasa berada di dalam mengesakan Allah. Tidak ada rasa kedirian kita ni tidak ada. Kita tak mengaku. Dalam tak ada mengaku tu tadi, barulah betul asli. Tapi masih ada lagi pengakuan kita, tak boleh. Pengakuan tu harus pengakuan pun dia juga yang buat pengakuan. Jadi la ilaha illallah, yang ada hanya bukan lagi kita kata tak ada semua, yang ada hanya, bukan. Dia dah bertukar. Kalau la ilaha illallah, yang ada hanya, maknanya kita masih menyebut lagi belum tenggelam lagi. Masih menyebut aja yang ada hanya Allah. Kalau kita kata la ilaha illallah, mana kita kata yang ada hanya Allah, tak ada aku. Maknanya yang sebut tadi siapa? Ada. Baru kita faham bahawasanya sebutan itu sendiri mengatakan yang ada hanya dia yang mengatakan yang ada hanya, bukan faham tak? Kalau kita kata kita lagi, maknanya hilangkan betul-betul diri dulu, tak ada, baru kita sebut la ilaha illallah, baru betul masuk, baru terasa dia punya makam ketenangan, makam kemenangan, makam rasa rasa betul-betul tempat yang dulu alam roh dulu kita hanya dengan Allah, kita dapat balik situ. Jadi inilah maknanya jalan yang mana Rasulullah SAW yang dikatakan tadi siratal ihdinas siratal mustaqim, jalan yang lurus. Jalan yang lurus tu tafsiran makna lurus. Tapi kalau bedah siasat, maknanya Madinah, cara Rasulullah, makna jalan tu bukan jalan lurus, tu bukan sebutan lurus, tetapi ketiadaan. Tidak ada pengakuan diri, tidak ada semua, yang adanya itulah ihdinas siratal mustaqim. Jadi bila kita sebut dalam Al-Fatihah, dalam solat kan, terutamanya ihdinas siratal mustaqim, jadi kita tahu kita kena tak ada diri. Mustaqim tu adalah bukan sekarang kita minta pada Allah jalan lurus, tapi kita dah mendapatkan jalan yang lurus. Macam mana maksudnya? Iaitu sentiasa wa amma bi ni'mati rabbika, iaitu nikmat dengan Allah aja. Dengan Allah tu nikmat yang terlalu besar. Jangan ingat kita dah tak ada diri kita betul-betul tak ada dirian, mana Allah aja tak sedap. Itu paling
lebih sedap daripada berada dalam nikmat apalagi nikmat-nikmat kecil kat dunia ni. Maknanya tak tahu nak diucapkan nikmat dia bila kita tenggelam betul-betul kat. Maknanya itulah keadaan rahsia Allah Ta'ala sebelum Allah jadikan sekalian alam. Belum ada lagi disebut apa-apa, alam ni belum disebut lagi. Semua belum disebut lagi ada. Waktu tu Allah Ta'ala dalam keadaan, itulah saya cakap tadi, asyik, syok nikmat dengan diri dia sendiri. Itu keadaan rahsia Allah Subhanahu Wa Ta'ala belum ada. Ini tu yang diceritakan oleh Rasulullah SAW bila dia Isra' Mi'raj, dia tenggelam dengan Allah Ta'ala lebih rapat hingga hilang Rasulullah. Disitulah Rasulullah dapat rahsia tu. Maka tu nak turun ke bumi, sampai Allah Ta'ala sebut, sampaikan kenikmatan dengan aku. Wa amma bi ni'mati rabbika fahdis. Bukan nikmat-nikmat yang kecil-kecil ni, nikmat yang paling besar iaitu rabbika fahdis. Dengan aku kau tenggelam tu, best kan, syok tu kan, itu kau ceritakan, sampaikan. Itu rahsia Isra' wal Mi'raj. Jadi Rasulullah sedih bila umat dia tak dapat ni. Jadi Rasulullah akan pastikan umat-umatnya dia, doa Rasulullah itu je, itu nak disampaikan tu, hadis tu yang Allah Ta'ala suruh. Nikmat, biar umat aku dapat merasakan kenikmatan dengan Allah. Itu. Jadi itulah sebenarnya rahsianya. Yang kita kena di dunia dapat. Kalau tak dapat, saya tak boleh nak cakap apalah. Sebab memang Allah sendiri dah bagi tahu kan banyak kali, wa qadara. Kenapa Allah suruh kita tetapkan selalu dengan Allah? Qada engkau tu jangan cerita banyak. Qada engkau hidup engkau mesti selalu dengan aku, jangan merasa diri engkau. Allah ta'budu, baru nanti engkau ikut sistem aku. Senang nak ikut sistem Allah. Tapi bila engkau tak kenal Allah, kau tak bersama dengan Allah, macam mana engkau nak ikut sistem Allah? Macam mana kau nak sembah Allah? Sebab kau tak kenal Allah, kau tak tenggelam dengan Allah, kau tak kenal Allah, kau tak lebur dengan Allah. Macam mana Rasulullah lebur? Hingga tak ada Muhammad, tak ada, tinggal Muhammad. Ahmad tak ada, tinggal Ahad. Rupanya memang yang ada hanya Ahad. Ahmad tak pernah ada, Muhammad tak pernah ada. Yang adanya Ahadun jati, wahidun jati, kun jati bismillah. Allahu samad. Itu tadi. Jadi kita duduk di situ, ya Allah, janganlah bagi aku duduk tempat lain lagi, ya Allah. Nikmatnya ya Allah dengan kau, ya Allah. Kita ingat mati, ngapa mati kan? Susahnya rupanya bila kita mati tadi, kita tahu, barulah tahu kita nak pulang kepada dia. Kalau kita tak bersiap sekarang, nanti bila mati, nanti ke mana nak pergi roh kita? Tapi bila sekarang kita dah bersiapkan, banyakkan mati, kita dah tahulah, kita dah arahkan roh kita ke mana. Kita dah arahkan roh, dah selalu tenggelam dengan Allah, bahawa roh kita dah memesra dengan Allah, kita dudukkan balik. Tapi memang betul 4,000 tahun dulu sebelum kita terzahir, roh kita dah bercinta, asyik dengan Allah, dan berjanji tak nak lain. Engkau lah ya Allah, aku nak engkau aja ya Allah. Dia 4,000 tahun. Tapi baru kita hidup kat sini 70 tahun, 60 tahun, 50 tahun, dah kita lupa kita yang 4,000 tahun dengan Allah, dah bercinta, asyik dengan Allah, syok dengan Allah. Tak ada yang lebih syok. Lupa kita alam roh dulu. Hadis tu pasal cari balik, jangan sampai rugi kita. Kita ingat menyangka kita buat amalan kita betul, rupanya roh kita masih lagi tak makan. Rohaniah kita kelaparan. Kita menghidangkan jasad je, keinginan kita je.
rohaniah kita dengan Allah lapar. Ibaratnya gitu. Sebab roh kita ni tak pulangkan balik ke tempat itu tadi. Tu makanan rohaniah tu apa makanan rohaniah? Makanan jasmani je tahu. Makanan rohaniah ada zikrullah. Apa makna zikrullah tu? Mati baru ingat dia. Zikrullah tu ingat dia. Ingat tu kat mana? Rasa tu di mana? Dalam mana rasa tu? Rasa tu di mana? Makan durian? Rasa tu di mana? Pengetahuan. Siapa bagi pengetahuan tu untuk kita dapat rasa? Jadi siapa yang punya pengetahuan itu? Saya ulangi lagi step tu tadi balik. Carilah maknanya. Cari dia punya tu. Kita akan dapat nanti. Keputusan dia tidak lain yang ada hanya kembali. Apa pun nanti kita cari, keputusan dia kembali kepada Allah, dan rupa-rupanya dia tidak di mana-mana. Dan kita tidak keluar dan tidak dan dia terlalu wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Bila bertanya orang ahli ibadah kepada engkau ya Muhammad, yang kuat ibadah, dia tanya pada engkau berkenaan aku, katakan aku ini dekat macam mana tadi? Kita durian tu dekat dengan dekat, kita kupas, kita angkat, ni masuk sini dekat, kita rasa dekat, kita pulangkan pengetahuan yang bagi kita rasa tu tadi dekat, kita serahkan siapa punya pengetahuan yang bagi kita untuk mengesakan dia, dekat tak? Yang mana yang lebih dekat? Itu tadi yang memberikan kita pengetahuan tu lebih dekat. Dia yang menentukan kita untuk makan durian tu supaya kita dapat mengesakan. Dari dia semua, rupanya dia tak ada kat mana-mana pun. Dia tak ada di mana-mana, tapi ada di mana-mana. Dia tak ada kat mana-mana, tapi dia meliputi atas segala sesuatu. Jadi tidaklah dia ada di depan, kita keluar daripada dia depan, lepas tu kita masuk undur balik belakang. Bukan. Maknanya itu hanya perkataan untuk memahamkan manusia. Sebenarnya Allah tidak tetap juga dia laisa kamitslihi syai'un. Tidak boleh diseumpamakan bertempat, berwaktu, berbilang-bilang, tak ada. Di situ yang bila kita faham, rupanya kita sentiasa dengan itu saya cakap tadi, wa huwa ma'akum aina ma kun, barang di mana pun kita berada, di situ Allah nak bagi tahu. Tak boleh pergilah nyorok mana pun, pergi alam mana, tetap dia yang Khalik, pencipta segala alam. Apakah dia tidak mengetahui? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwal latiful. Apakah tidak mengetahui Allah? Baik yang halus-halus, yang latif, dia yang menjadikan. Alam apa pun dia yang jadi. Kenapa dia tak mengetahui? Kita nyorok macam mana pun dalam sudur kita, dalam orang lain tak tahu, malaikat pun bila kita tipu. Malaikat kau dalam dia tak tahu. Dia bila kita dah bersebut-sebut, baru dia kira. Tapi kalau dalam ni dia tak boleh. Dia ada limited, dia punya batasan. Tapi Allah tahu. Allah tahu apa yang dalam sudur alam. Sebab dia yang jadi, dia yang jadikan. Apa tak mengetahuinya. Itu pasal kita kalau duduk bab ni, kita jangan pandang dosa besar kecil. Tapi kita pandang, kalaupun kuasa tu kecil dalam hati, kita pandang dengan siapa kita buat. Kita dah berbuat, hati kita tadi telah berpaling pada Allah. Orang lain tak tahu, tapi hati kita, otak kita dah ke lain. Jadi kita memandang bukan pada makhluk, pada malaikat dia tak dapat tulis, tapi kita memandang Allah tu tahu. Waktu detik ni sekarang otak aku, hati aku ni ke lain.
Takut. Tu dah. Takut aku, ya Allah, aku silap. Itu yang waliman khafa maqama rabbih Allah bagi dua kenikmatan kepada manusia yang betul-betul takut kepada Allah. Jadi takut yang macam tu membawa keberuntungan. Hati kita dia, ya Allah, aku takut, ya Allah, tadi aku detik dia, ya Allah, macam mana hati aku, ya Allah. Takut macam tu dengan Allah. Rasakan betul-betul kita berdetik dalam tu, kita buat silap berdetik tadi, ada rasa lupa pada Allah, itu kita takut tu. Itu Allah siapkan dua kenikmatan untung itu. Jadi masalah bila kita tak duduk pengajian ni, kita dalam cakap macam-macam pun dah berpuluh ribu macam-macam benda tak betul pun kita rasa tenang macam tak ada. Ya Allah, tak malu kita ke? Kan? Allah yang bagi kita macam-macam, susun kehidupan kita cantik kan, kita menutupi, kita berakhlak buruk dengan Allah Ta'ala, kita buat salah tak ada macam rasa kita oh ya Allah, kot minta je. Kita alhamdulillah, kita ni diselamatkan oleh Allah dengan rahmat Allah. Ikut aturannya kita pun taklah menerima. Tapi Allah tu rahmat dia besar betul beri pada kita. Beruntung, bersyukurlah banyak-banyak. Bersyukurlah banyak-banyak. Ya, ada orang sampai ke mati pun tak dapat jalan ni. Ya, banyakkan arwah-arwah tu kebanyakan, ya Allah. Ya, dia tersilap dalam kehidupan dia, dia menyandarkan kepada selain pada Allah. Ya, jangan marahlah, maknanya saya cakap ni kesucian, saya cakap ni bukan ada dasar ada kepentingan apa-apa nak gambarkan saya hebat ke, tak ada. Saya dah tak ada, saya tak penting bagi saya itu semua. Yang pentingnya saya nak bagi kesucian supaya manusia faham macam mana Rasulullah bagi tahu, sahabat bagi tahu, wali Allah pentingnya benda ni harus memiliki Allah. Sebab kita ni milik Allah, mengapa kita tak jadikan Allah tu milik kita 100%? Kan? Silap lah kan. Mengapa kita nak, ya Allah balas apa ya Allah? Itu maknanya kita berhadap dengan Allah. Aku malam ni ya Allah tarawih berapa ni? Ya. Kita nampak ada tazkirah pula dia. Wah ni malam ni malam ke-7 tarawih ni Allah janjikan gini bidadari istana 7 tingkat. Kalau kita laku, ya Allah, saya tak cakap salah, ya, tapi jangan sandarlah, ya. Malulah kita, malu kita bila dah kenal diri, kenal Allah, kita ni nampakkan selain Allah. Kalau kita dah kenal diri, kenal Allah, ada ke ganjaran yang lebih baik selain Allah? Ada ke? Melainkan orang tertipu, ya. Kita nak betul-betul, kita betul-betul kepada Allah, hinggakan apa pun yang menyajikan depan kita. Contohnya kita dah sampai kepada makam dekat dengan Allah, tinggal kita nak masuk dalam tempat tu untuk kita bersama Allah. Suara datang, di sini kalau kau berdoa, apa pun kau akan dapat. Kau nak berjalan atas air, kau nak menjadi emas, kau nak langkah tapak Adam sejengkal, kau boleh sampai Mekah. Dalam sekelip mata kau boleh alihkan tu, kau boleh dapat kekayaan kau. Di sini semua permintaan akan dimakbulkan. Depan tu nanti kau akan masuk dalam ibaratnya satu tempat yang betul-betul lebat yang paling besar. Sebelum nak sampai situ diuji kau nanti dengan, lepas tu dia tunjukkan, kau nak ni, dia tunjuk ni, kau nak ni. Di sini kau minta aja. Kita pun sangkut minta, aku nak ni lah, boleh terbang selangkah aku boleh setapak Adam, boleh pergi timur barat dengan sekejap. Kita pun ambil, balik menyesal kita. Kan? Allah dah tahu. Ya, engkau bukan nak aku.
engkau nak sesuatu daripada aku. Tak terkena kita. Kita ingat betul lah. Orang kagum dengan kita. Dia ni wali lah, dia ni, aku pergi Mekah nampak kat dia, tapi dia kat sini. Gitu. Jadi kita rasa bangga kita dah, padahal kita tersangkut. Kita menyangka kita amalan kita orang dah tengok puji kita macam-macam boleh buat, boleh bantu orang kononnya kan. Rupanya kita ambil tu sangkut lagi. Perjalanan kita stop dekat upah tadi. Kita tak kepada yang jadi